Bismillahirrahmanirrahim Sahabat-sahabatku Khazanah Islam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah sekali lagi kita bertemu dalam siri kuliah kesihatan Khazanah Islam episod yang ke-53 Alhamdulillah Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umurid dunia wa dinu wa salatu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumiddin bismillahilladzi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas samiu alim na'udzu bi kalimati llahi min sharri ma khalaq wa min sharri kulli nafsin aw a'inin Syukur mudah-mudahan semuanya dalam keadaan sihat-sihat belaka. Pada episod yang ke-53 ini kita ambil satu lagi topik يعني كعجائب أير شبت أن الله كما نفرم من الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة ورحمة, ورحمة للمؤمنين وهاي وسيا Sesungguhnya telah datang kepada kamu pelajaran dari Tuhanmu dan penyembuh penawar bagi penyakit-penyakit yang ada dalam dada wa iyaz billah wahudan wa rahman dan petunjuk serta rahmat bagi orang-orang yang beriman amin ya rabbal alamin Sahabat-sahabatku khazanah Islam Allah Subhanahu wa taala berfirman إذا لم سورة الأنفال آية ينكسب بلاد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إذ يغشيكم النعاس أمانة منه وينزل عليكم من السماء ماء. ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رِجَزَ الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام yang bermaksud ingatlah tatkala kami meliputi kamu dengan rasa ngantuk sebagai ketenangan daripadanya dan dia menjadikan air hujan yang diturunkan atas kamu dari langit untuk mensucikan kamu dan untuk menghilangkan kamu daripada gangguan-gangguan syaitan dan menguatkan hati kamu dan memperteguhkan penderian kamu. Masya Allah. Itulah di antara empat manfaat Allah turunkan dari langit air hujan yang mempunyai seribu satu macam manfaat bagi manusia dan segala kehidupan di atas muka bumi. Ibn Qayyim Al-Jawzi dalam kitabnya tibbun nabawi perubatan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan air adalah bahan kehidupan dan as bahan minuman. Air termasuk salah satu asas alam semesta ini bagi sekalian makhluk yang dicipta. Bahkan sahabat-sahabat kuhazana Islam, air merupakan perkara yang paling asas kerana diciptakan dari wab dan bumi dari buih air Allah menciptakan segala-gala sesuatu yang hidup dari air sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah al-anbiya ayat 30 waja'alna minal ma'i kull shay'in hayy afala yu'minun dan kami telah mencipta dari air setiap sesuatu yang hidup untuk manusia dan sekalian makhluk yang ada di atas muka bumi. Begitu juga manfaat air hujan. Ha, tidak terkira sehingganya banyak manfaatnya. Maka dari itu Ibn Qayyim al Jauzi mengatakan manfaat hujan bagi manusia dan alam ini. Di antaranya agar manusia dapat menampung air untuk diolah menjadi air minum. Yang kedua menyiram tanam-tanaman mereka, buah-buahan, sayuran-sayuran mereka. Air juga memberi barakat kepada manusia. Air juga adalah sumber elektrik ataupun tenaga. Eh, sumber tenaga. Air juga dapat menyembuhkan gangguan-gangguan syaitan, rijazasy syaitan. Air juga dapat menjaga kelangsungan hidup manusia. Maka dengan air yang begitu banyak menjadi takungan ampangan eh yang boleh disimpan sebagai reservoir air hujan sebagai sumber energi dan menghidupkan bumi yang sudah mati. Sebagaimana kita lihat kadang-kadang beberapa bulan uh, hujan tidak turun maka banyak di antara bumi-bumi tumbuh-tumbuhan yang mati. Maka dengan sekelip mata dan begitu juga dengan beberapa hari sahaja selepas Allah turunkan air dari langit maka dihidupkan kembali segala sesuatu. Yang kesebelas, air juga manfaat untuk menyuburkan tanam-tanaman anda. Pembersihan udara yang tercemar dapat menyuburkan segala macam yang ada di atas muka bumi. Air juga adalah kelangsungan hidup manusia dan sekalian makhluk. Dan air juga dapat membersihkan diri kita dan mensucikan dalam melakukan ibadah. Ibnu Qayyim Al-Jauzi mengatakan bahawa <coughs> air tawar amat berhasiat untuk orang sakit maupun orang sihat. Air tawar yang ingin lebih berhasiat dan lebih nikmat. Seterusnya Allah Subhanahu wa taala berfirman lagi wa ja'alna minal ma'i kullasya'in hayy afala yu'minun. Dan kami telah mencipta dari air setiap sesuatu itu hidup, lagi menghidupkan. Eh, kita lihat bagaimana keadaan apabila musimnya kemarau, kering kerontang, tiga bulan, empat bulan, sepuluh bulan, setahun, maka dengan izin Allah, Allah turunkan air dari langit, menyirami bumi ini dan menghidupkan segala tumbuh-tumbuhan yang mati. Air tidak <coughs> mempunyai rasa, mempunyai reaksi yang sebaliknya. Air <coughs> sejuk, dingin, juga manfaat untuk mencegah darah menjadi berbau dan mencegah naiknya wap perut ke atas kepala kita. Menurut Nukhaim Al-Jawzi, air yang dingin juga mencegah bau busuk sesuai dengan metabolisme dan gigi kita. Untuk kita berkumuh komo dan begitu juga ketika melakukan uh, wudhu, terutama pada masa dan tempat yang panas. Namun air sejuk berbahaya bagi keadaan tubuh ketika memerlukan pembakaran dan perubahan struktur dan sebagainya. Air dingin juga dapat <coughs> menyembuhkan penyakit demam dan seterusnya. Air yang selanjutnya selain daripada air hujan adalah air zam-zam. Ma'u zam-zam. Menurut Ibn Qayyim al Jauzi, bahawa air zam-zam adalah raja penghulu segala air. Air yang paling baik dan yang paling tinggi darajatnya. Yang mana pH levelnya begitu tinggi dan begitu juga. ekalainya lebih tinggi daripada air yasin, air anugerah ataupun air al -fafah yang dipropagandakan oleh manusia. Air zam-zam juga paling disukai dan paling mahal harganya. Dan paling berharga bagi umat manusia. Mengapa ia paling tinggi? Sahabat-sahabat ku khazanah Islam. Air zam-zam adalah air yang ditambak oleh Jibril alaihi salam. Dan minuman kepada seorang Nabi yang mulia yakni Ismail alaihi salam ketika beliau masih anak anak dan diriwayatkan dalam sahih Bukhari dan Muslim dari Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda Abu Dhar yang masa-masa itu tinggal di Mekah telah jatuh sakit selama 40 hari 40 malam maka dengan tanpa makanan beliau terus Mengambil air zam-zam sebagai penawar dan begitu juga makanan. Sebagaimana sabda Nabi SAW Sesungguhnya ma'uzam-zam -zam, Air zam-zam itu adalah makanan bagi orang yang lapar dan begitu juga riwayat sahih Muslim dan obat bagi segala macam penyakit. Jadi ketahuilah sahabat-sahabatku Khazanah Islam Air zam-zam bukan hanya minuman. Bahkan dikatakan adalah makanan bagi orang yang lapar. Dan menurut hadis yang lain, Nabi SAW bersabda, Ma'u zam-zam lima syuribalah. Air zam-zam itu memberi khasiat dengan niat orang yang meminumnya. Apabila orang yang niat untuk uh, meminumnya untuk menghilangkan dahaga, untuk menghilangkan penyakit dan untuk menghilangkan lapar maka Allah kabulkan. Penulis kitab Ibn Khayyum al Jauzi, kitab Tibun Nabawi, perubatan Nabi dan ramai orang Islam lain telah mencuba minum air zam-zam dengan niat memperolehi berbagai-bagai macam keajaiban, menghilangkan kelaparan, menghilangkan kehausan dan menghilangkan berbagai macam penyakit. Ketika Ibn Qayyim Al-Jawzi dahulu Pernah jatuh sakit Ketika beliau berada di Mekah Dan beliau pernah minum air zam-zam Dengan niat sembuh dan beberapa jenis penyakit Biiznillah dengan izin Allah Ramai di kalangan mereka Yang menjadikan air zam-zam sebagai makanan Selama berhari-hari Sehingga setengah bulan ataupun sebagainya Jadi Ibn Qayyim Al-Jawzi pernah diberitahu ada orang yang bertahan hingga 40 hari eh, tanpa makanan dalam keadaan kesihatan. Hanya dia mengambil manfaat daripada minum air zam-zam. Dan begitu juga menurut hadis daripada Darul Qutni Ahmad Ibn Majah dan Ibn Abbas mengatakan jika engkau minum dengan maksud supaya merasa kenyang, maka Allah kenyangkan kamu. Jika engkau minum air zam-zam itu agar hilang rasa haus, maka Allah akan menghilangkan dahagamu. Dan ini adalah air tekanan tumit Jibril alaihi salam. Minuman dari Allah untuk Ismail alaihi salam. Hadis riwayat Daru Qutni Ahmad dan Ibnu Majah daripada Ibnu Abbas. Bahkan kalau dibandingkan antara air Avian, air mineral, eh? Air Avian dikatakan terdapat daripada puncak gunung uh, France Alps is renowned for its high mineral content of purity and high percentage of bicarbonates and pH level of 7.8 alkaline. Itulah kehebatan. Air avian yang daripada puncak gunung di Perancis, Namun ia tidak dapat mendandingi air zam-zam Zam-zam murwiyah contains 366 mg of bicarbonates And is purer In fact the purest water on earth pH level 7.8 And some uh, say that it is 8.0 alkaline Air zam-zam <coughs> Mengatakan dia punya murwiyah Ia ini bicarbonate Dia lebih bersih dan lebih suci Bahkan dikatakan air yang paling bersih dan suci Di atas muka bumi Nabi SAW telah bersabda Dengan maksudnya Bahawa air yang terbaik di atas muka bumi Adalah air zam-zam Air zam-zam Ia adalah semacam jenis makanan Eh? bagi manusia yang lapar dan air untuk manusia yang kehausan dan penawar bagi segala macam penyakit sahih al jami 3302 begitu juga sahabat-sahabatku khazanah Islam satu kajian telah dilakukan oleh seorang profesor Masaru Imoto <coughs> yang lahir di Yokohama pada Julai 1943 telah membuat satu kajian yang begitu hebat tentang the mystery of water yang dilakukan di Yokohama Municipal University Department of Humanities and Science and focus on international relation. Pada 1986 uh, Profesor Masaru Imoto telah menubuhkan sebuah universiti IHM Corporation in Tokyo di Tokyo. Dan mengikut kajiannya akhirnya dia beliau telah mendapati eh, mana keajaiban air the minis, the mystery of water yang mana dikatakan beliau telah melakukan kajian research yang begitu lama tentang air yang ada di atas planet muka bumi ini eh, sedangkan tidak banyak pakar-pakar saint yang telah melakukan kajian ataupun research terhadapnya dan begitu juga perspective of an original thinker maknanya dari perspektif seorang yang yang apa menjadi pemikir yang asli dikatakan begitu lama yang panjang dibuat kajian akhirnya dia mendapati frozen crystal from the water showed us its true nature. Apabila dibekukan air hingga menjadi kristal, ia dapat melahirkan maknanya keasliannya yang nyata. He continues with the experimentation and has written a variety of well-received books in Japanese as well as seminar message and papers from water published bilingually. Dia terus melakukan eksperimentasi, telah menulis beberapa buku di dalam bahasa Jepun dan bahasa-bahasa lain dan telah menyebarkannya di beberapa seminar. Dan Mr. Emoto took water sample from around the world, slowly frozen them, then photographed them with a dark field microscope <coughs> Equiphotographic Capability Encik atau Profesor Imoto telah ambil beberapa sampel air seluruh dunia dan dia secara perlahan-lahan membekukannya kemudian mengambil gambar dalam bilik yang gelap dan melakukan penelitian dengan mikroskop eh, dan kemampuan fotografik dan didapati bahawa air-air yang telah menjadi kristal yang begitu unik antaranya 90 gambar yang eh, telah diambil dari sumber-sumber air yang berbeza-beza dan didapati bahawa air yang kristal, yang beku eh, telah uh, mendapat pilihan eh, kebanyakannya. Begitu juga gambar-gambar terhadap uh, Air kristal yang berbeza-beza sumbernya secara umumnya adalah air yang bersih dan sihat yang mana telah menunjukkan kehebatan kecantikannya eh apabila dia telah dibentuk dari sudut kristal geometrical dan begitu juga dikatakan air-air yang telah tercemar eh ada juga terdapat uh, kurang sihat dia di antara beberapa kristikal secara keseluruhannya. Jadi Profesor Musaru Imoto adalah graduan daripada Yokohama University Department of Humanities. Dan menurut kajiannya, dia mengambil air sumur eh, daripada gunung di daerah Jepun. Inilah di antara bentuk kehebatannya Yang kedua daripada pancaran air Lodes dan eh, daripada di Perancis inilah yang mana bentukkan air terjun dan begitu juga air pancaran di bukit Lodes Perancis dan seterusnya didapati bahawa air yang tercemar ataupun polluted water di Sungai Jepun inilah kita lihat bentuknya eh, yang nampak begitu kotor dan tercemar. Yang kelima dikatakan air yang diambil daripada Mount Cook Glacier di, uh, di New Zealand yang mana daripada kristal air itu membentuk eh, seperti ini yang sungguh ajaib. Seterusnya dikatakan the next few photos are water exposed to different types of music dan dikatakan air yang menetap eh yang diletakkan dalam botol-botol kemudian diletakkan antara dua speaker eh, dan dilakukan lagu-lagu uh, yang tertentu eh beberapa uh, jam kemudian dibekukan dan diambil gambar maka dari itu kita lihat sahabat-sahabat khazanah Islam berdasarkan kepada molekul air eh ia boleh berubah berdasarkan kepada niat kita pemikiran kita kata-kata yang kita ucapkan pada air dan pemikiran kita dan rentakkan muzik eh mempunyai beberapa khasiat penawar tetapi sebaliknya juga boleh menjadi satu perkara kesan yang sampingan Sejak daripada dahulu lagi kita telah mengetahui bahawa 70% di dalam tubuh manusia itu adalah air. Yang mana kita senantiasa eh uh, memikirkan tentang ciptaan uh, realiti kita adalah diciptakan daripada air yang dikatakan tadi dalam surah uh, Muhammad waja'alna kulla shay'in minal ma'i ma hayy dan kami jadikan Daripada air itu segala sesuatu yang hidup. Ini dilakukan berdasarkan kepada music sentimental. Eh, Batch air. Inilah bentuk rupa air eh, setelah dimainkan lagu beberapa jam. Kemudian diambil gambar. Selanjutnya, kawachi folk dance. Inilah bentuk. Eh, uh, the mystery of water. Berdasarkan kepada Uh, folk dance, kawachi folk dance Tarian folk dance Dan begitu juga dilakukan Music-music <coughs> penawar eh, Untuk penawar uh, Berbagai macam penyakit Jadi inilah bentuk airnya eh, Bunganya dan sebagainya Selanjutnya apabila air itu Didedahkan beberapa jam Dengan heavy rock metal music Cubalah kita lihat bagaimana dahsyatnya yang ia membeku seperti batu marmar -mar, begitu keras. Seterusnya Mr atau Profesor Imoto Musaru Imoto telah uh, melakukan ataupun telah uh, memikirkan uh, bagaimana kata-kata uh, mempunyai ikesan dalam pembentukan uh, Air kristal ini eh yang telah di, di apa di disimpan eh yang tidak ter, terjaga tadi. Jadi sebagaimana yang dikatakan bahawa apa-apa sahaja kata-kata eh yang telah ditulis atas kertas kemudian diletakkan uh, pelekat eh di atas gelas-gelas beberapa malam Eh, setelah dibuat kajian Kemudian dibekukan dan diambil gambar eh, Setelah beberapa malam Maka berdasarkan kepada molekul eh, Yang telah dilakukan struktur air Berdasarkan pada struktur molekul air Yang mana dikatakan bahawa kata-kata Ataupun ideas ataupun niat kita Puji ataupun kutukkan kita terhadap air Mempunyai kesan Contohnya seseorang apabila dia letakkan air dalam gelas ataupun botol, dia katakan I hate you and will kill you. Inilah rupa bentuk yang mana kesan daripada kata-kata orang yang membenci eh, dan begitu juga tidak berterima kasih kepada ciptaan air. <tuh> Sebaliknya apabila seseorang berkata kepada air, segelas air yang dikatakan thank you mana air itu sangat gembira? Eh? Inilah hasil kesan dia mengambil gambar dan dibekukan. Maknanya uh, misteri apa dia <coughs> air air yang dikatakan yang telah menjadi molekul. Begitu juga diambil air yang dalam ampangan. Setelah lakukan bacaan bacaan oleh beberapa sami-sami. Uh, Inilah bentuk airnya. <coughs> Maknanya mempunyai kesan yang begitu hebat. Sebaliknya dikatakan <coughs> apabila ditanya beberapa soalan dikatakan aku telah mempelajari daripada berdasarkan pada eksperimentasi ini eh, yang telah dilakukan oleh kerja-kerja Mr. Imoto atau Profesor Imoto selama tiga, sebanyak 300 orang yang telah dipimpin, eh, berdasarkan kepada profesi mereka yang telah melakukan fokus ataupun uh, semacam zikir berdasarkan kepada Buddha yang mempunyai kesan eh, begitu hebat pada air yang merubah warna bentuk rupa dan sebagainya. Begitu juga saudara saudaraku, sahabat sahabatku, Khazanah Islam telah dikumpulkan beberapa. 10 orang saintis dan pengkaji-pengkaji selama 50 tahun banyak pengalaman-pengalaman mereka terhadap kesan suara, bunyi eh untuk kesihatan manusia ataupun sel-sel yang sakit di dalam tubuh badan manusia. Akhirnya mereka sampai kepada sesuatu yang begitu penting. Ah, uh, natijahnya bahawa gegaran suara Terhadap sel-sel kanser di dalam tubuh badan manusia yang telah merosakkan, akhirnya dalam masa yang sama kesan terhadap sel-sel yang sihat dan memberi kekuatan dan energi terhadap kegiatan manusia terhadap air yang ditawarkan pada ataupun setelah air itu dirokiakan dan diberi minuman kepada manusia yang mana ada kesan eh, terhadap sel-sel kanser yang sudah rosak akhirnya pelan eh, ia dapat uh, merawati dan menghidupkan sel-sel yang telah mati. Inilah gambarannya apabila sel mula eh, mempunyai kesan terhadap elektromagnetik maknanya kesan uh, elektrik uh, magnet yang terdapat eh beberapa apa tu kata-kata yang diucapkan eh, pada air itu berdasarkan kepada kesan elektromagnetik dan begitu juga Profesor Imoto telah membuat beberapa laporan-laporan yang telah didokumentasikan pada filem eh, yang penyaksi-penyaksi ramai yang menyaksikan bahawa air itu boleh menjadi Uh, lebih uh, jelas eh, berdasarkan kepada beberapa 15 minit setelah melakukan semacam zikir ataupun meditation jadi menurut mereka yang mengkaji dan memerhatikan bahawa air itu boleh menjadi lebih jelas dan jernih hampir 15 kali setelah diroqyah dan bacaan zikir dengan ayat-ayat Eh ini berdasarkan kepada beberapa kemungkinan-kemungkinan. Begitu juga seterusnya mengikut Dr. Ramadan Abdullah. Dikatakan bahawa bacaan bacaan Al-Quran membawa informasi-informasi eh untuk menyembuhkan beberapa penyakit. Jadi dikatakan untuk memastikan pengangkutan ataupun pemindahan sel sel ke dalam tubuh badan manusia. Dikatakan bahawa the best transporter for that is water, honey, olive oil. Dikatakan bahawa pemindah yang dapat mengalihkan manfaat informasi Al-Quran ke dalam tubuh badan manusia di antaranya adalah air, madu lebah dan minyak zaitun yang telah diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi setiap ayat Al-Quran yang terdibaca, yang dirokia pada sesuatu, contohnya air, madu ataupun uh, minyak zaitun. <coughs> Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Isra ayat 82, "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa'un wa shifa rahmatun lil mu'minin." Maka dari itu dikatakan oleh Dr. Ramadan Abdullah bahawa suara al-Quran boleh menambahkan energi ke dalam air, madu dan minyak zaitun. Jadi ketiga-tiga unsur akan disimpan, akan simpan informasi rawatan tadi setelah dibaca, dirokiakan dan memindahkan ke dalam sel-sel tubuh badan dan menambahkan energi dan memperbaiki sel-sel yang telah mati di dalam tubuh badan manusia, lebih lagi penderita-penderita kanker ataupun barah. Jadi inilah contoh-contoh yang mana dikatakan the Quran healing horizon yang dilakukan oleh Dr. Ramadan Abdullah dikatakan bahawa water has a very high capacity to store any sound and transport it to the body cell. Dikatakan bahawa air mempunyai kapasiti kapasitas yang begitu tinggi untuk menyimpan suara-suara yang dibaca seperti bacaan ayat Quran kemudian memindahkannya ke dalam sel-sel tubuh badan manusia hampir 70% eh daripada tubuh badan manusia mengandungi air maka dari itu dikatakan bahawa bacaan Al-Quran ke dalam air akan increase akan meningkatkan energy ke dalam tubuh badan manusia ataupun ke dalam air itu kerana kemampuan dia untuk merawat ataupun menjadi penawar. <tuh> Seterusnya dikatakan bahawa tadi menurut kajian Dr. Ramadan dikatakan so the reciting the reciting of Quran on the water will increase its energy and its capacity of healing. Dikatakan bacaan al-Quran ataupun rukyah pada air akan meningkatkan energy. Ya. Eh? Uh, <coughs> Powernya Dan begitu juga kapasitas Penyembuhan Diikuti dengan Pemindahan uh, Ayat-ayat Al-Quran Ataupun informasi penyembuhan Ayat-ayat Al-Quran ke dalam Sel-sel tubuh badan manusia Maka dari itu dikatakan Bacaan Al-Quran Ataupun Rokya pada air Akan menambahkan energi <tuh> ataupun tenaga eh kadar penyembuhan dan diikuti dengan informasi rawatan al-Quran pada air itu akan memindah ke dalam sel-sel badan kita insya-Allah. <tuh> Maka begitulah kata Dr. Ramadan setelah aku melakukan kajian yang begitu lama eh terhadap bacaan-bacaan al-Quran yang mana ia dapat menyembuhkan berbagai-bagai macam penyakit semuanya biiznillah ataupun dengan izin Allah. Maka itulah kita lihat bagaimana Maha Suci Allah Subhanahu Wa Taala mencipta segala-gala macam ya, semuanya untuk manfaat manusia. <tuh> dan itulah di antara beberapa manfaat sama ada air hujan, air sungai dan sebagainya. Maka kita haruslah bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebab itu apabila kita minum air kita baca doa dia ada kesan pada air itu kita baca bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar akan ada kesan dan tenaga pada air tersebut lebih-lebih lagi apabila kita setelah makan minum kita mengucapkan alhamdulillahilladzi ata'amana wa saqana wa ja'alana muslimin segala puji bagi Allah yang telah memberi kami minum dan makan dan menjadikan kami orang-orang muslim yang beriman. Jadi mudah-mudahan insya-Allah sahabat-sahabatku khazanah Islam sekali lagi <coughs> kita mengambil manfaat daripada air dan begitu juga kita boleh membuat ruqyah kepada air ataupun pada madu dan begitu juga minyak zaitun. Menurut kajian saya, beberapa tahun memang ada kesan pada penyakit-penyakit sebahagian manusia. Jadi insya Allah pada episod yang ke-54 kita akan ambil manfaat air sungai dan begitu juga manfaat keajaiban air laut. Wallahu a'lam bisawab aku kauli hada wa astaghfirullah li walakum wa li jami' muslimin. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته